yaitu jenis anjing Malinois ataupun Belgian Shepherd. Latihan obedient sangat penting untuk mengawal dan memudahkan pengenali anjing, memberi arahan semasa operasi dijalankan. Setiap kali anjing mengikut arahan dengan betul, pengendali akan memberi reward kepada anjing tersebut. Ini Boy. Pengenal anjing akan memberi arahan kepada anjing dan terus untuk mencari tali pembimbing. Setelah mendapat pengendali, akan menunjukkan tali pembimbing yang dijumpai dan pengendali akan memberi reward kepada anjing dan akan bermain dengan anjing. Tunjukkan ini akan dikenalikan oleh Binet anak kepada Jin bersama anjingnya Leo, iaitu jenis English Pinger Spaniel. Pengendali akan mengarahkan anjingnya untuk mengesan artikel larangan di anggota badan katadangan. Setelah menjumpai, anjing akan duduk dan pegawai yang bertugas akan membuat pemeriksaan kepada kaki tangan yang membawa artikel larangan. Arahan akan diberikan untuk anjing pengesan. Setelah dapat, anjing akan duduk dan pegawai yang bertugas akan membuat pemeriksaan kepada pegawai yang membawa artikel larangan. Sekumpulan panduan yang berpakaian pakaian panduan, iaitu berpakaian mengikut perintah yang ada di dalam penjara. Sekumpulan panduan akan melakukan di dalam. Pengendali akan memberi arahan
kepada panduan supaya memberhentikan dosa tersebut atau anjing akan dilepaskan. Bantuan akan diarahkan oleh pegawai atau anggota jabatan penjara untuk masuk dan diberi kawalan. Di luar negara, anjing ini digunakan untuk mengawal biri-biri. Manakala di jabatan penjara, anjing mengawal orang tahanan ataupun orang panduan. Apabila panduan melepaskan diri daripada kawalan, anjing akan dilepaskan dan terus menggigit. Selepas anjing dilepaskan, Badman cuba untuk melawan anggota, tapi sekali lagi anjing dilepaskan. Untuk makluman datuk-datuk dan tuan-tuan yang menjadi suspek ataupun helper adalah terdiri daripada yang berpakai baju biru adalah Inspektor Bruce Johnson dan seorang lagi daripada yang berpakai baju hijau adalah Michael Lee Taksik. Dijadikan tebusan dan tuan-tuan memohon
dapatkan sebuah kenderaan untuk melepaskan dia. Sedikit aja. Pengendalian anjing akan memberi arahan supaya suspek melepaskan putusan, kalau tidak akan melepaskan anjing. Anjing akan dilepaskan dan menggigit suspek di dalam kendaraan. Suspek cukup menolak dan seekor anjing akan dilepaskan. Jabatan juga telah memanggil truk tindakan cepat untuk sama-sama memberi bantuan untuk melepaskan tebusan dan mangkat bantuan berkenaan. Tindakan cepat dapat bertindak untuk membantu melepaskan tebusan yang menangkap bantuan kenaan dan akan membuat langsung kepada kendaraan tersebut. Walaupun tebusan, tapi unit tindakan cepat termasuk terpaksa membuat operasi dulu kepada orang tersebut takut menyamar sebagai suspek untuk melarikan diri. Awal ketenteraman institusi penjara dan mengenangi krisis seperti meleraikan rusuhan, pergaduhan, mogok, menyelamatkan tebusan, rondaan keselamatan dan menjejak kelarian. Unit K9 juga merupakan satu unit bantuan teknikal bagi membantu unit-unit yang sedia ada untuk melengkapkan mekanisme kawalan keselamatan di penjara. Tahniah diucapkan.